Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Arif Mezirunaha Metri ID FB24001 So pada hari ini saya akan me uh, memberi penerangan Berkaitan dengan pengendalian pada tajuk Pada saya iaitu Pemantapan Kesepaduan Nasional Malaysia jadi seperti kita maklum, Malaysia terkenal sebagai sebuah negara yang mempunyai masyarakat majmuk di mana Malaysia mempunyai pelbagai bangsa antaranya ialah Melayu, Cina dan India yang merupakan bangsa utama di Malaysia Selain itu, Malaysia juga mempunyai banyak etnik terutamanya di bahagian Sabah dan Sarawak. Selain itu juga, setiap komuniti membawa bersama mereka akar etika dan peradaban yang berbeza di mana setiap bangsa dan etnik mempunyai uh, nilai murni masing-masing, kepercayaan dan amalan harian mereka. Seperti kita tahu, uh, setiap uh, macam agama Islam, agama Islam uh, kita akan solat lima kali sehari. Berbanding agama-agama lain, ia mempunyai hari-hari tertentu saja yang mereka semayang, ataupun ada hari-hari tertentu saja uh, atau ada sesuatu satu waktu saja yang mereka sembahyang. Sel uh, selain uh, di samping itu Walaupun kepelbagainya ini adalah aset bagi negara Malaysia, tapi juga ia menimbulkan cabaran dalam memastikan semua komuniti dapat hidup secara aman dan harmoni. Seperti yang kita tahu, peristiwa yang amat dikenali di kalangan Malaysia di mana ialah peristiwa hitam pada 30 Mei 1969 di mana berlakunya rusuhan kaum antara beberapa kaum di Malaysia. Seterusnya, saya akan menjelaskan tentang definisi dan proses kesepaduan belumnya uh, sekali saya akan menerangkan tentang apakah maksud uh, ataupun definisi kesepaduan nasional Malaysia. Okey, kesepaduan nasional Malaysia merujuk kepada tahap yang telah dicapai oleh semua rakyat dapat hidup dalam suasana aman, damai, stabil dan harmonis. Okey, yang per iaitu perpaduan. Perpaduan ialah sesuatu yang diidamkan, dan diimpikan oleh semua rakyat Malaysia di mana mereka tidak mempunyai Hai ataupun uh, kesukaran untuk berkomunikasi antara satu sama lain. Di mana di Malaysia, bahasa Malaysia adalah bahasa perantaraan utama di antara setiap bangsa. Selain itu, kesepaduan. Selain itu, kesepaduan ialah digambarkan di mana rakyat Malaysia dapat bersatu-padu dan hidup aman damai dalam sesebuah sebuah kawasan tanpa mengira agama, bangsa dan kepercayaan. Akhir sekali ialah penyatuan penyata di mana aa, satu langkah yang dilakukan oleh aa, sesebuah organisasi untuk memastikan perpaduan di antara ataupun di dalam kalangan aa, masyarakat tersebut yang terdiri daripada berbagai bangsa kekal aman dan harmoni. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Alina Jua, student ID EL24117. So, saya akan menerangkan pemantapan kesepaduan nasional Malaysia part point satu-satu iaitu detik perbezaan dan detik detik perpaduan dan detik perbezaan. Seperti mana yang kita tahu, Prof. Ulung Datuk Dr. Samsul Amri Baharudin telah menerangkan konsep perpaduan dan kesepaduan secara mudah. Perpaduan adalah matlamat akhir yang ideal, manakala kesepaduan adalah proses harian yang kita lalui. Proses kesepaduan ini telah menerangkan dua perkara iaitu detik perpaduan dan detik perbezaan. So mari kita lihat detik perpaduan yang pertama iaitu asas kemerdekaan 1957 iaitu detik perpaduan agung hasil muafakat dan kerjasama pelbagai kaum. Dan kedua, pembentukan persekutuan ke 1963 adalah integrasi semenanjung tanah Melayu dengan Sabah dan Sarawak. Detik-detik ini asas yang mengikat kita sebagai rakyat Malaysia. Selain sejarah, detik perpaduan ini berlaku setiap hari seperti mana yang kita boleh lihat, arena, arena sukan, ruang awam dan sik sikap perhatian. Sebagai contoh, apabila harimau Malaya bermain, kita semua bersorak untuk rakyat, untuk Malaysia di arena sukan, ruang awam, kita juga bersatu di kedai mamak dan majlis kenduri jiran iaitu street, wear, street wedding dan sikap perhatian ketika bencana alam atau di hospital kita dibantu dan membantu tanpa mengira kaum. Seterusnya, mari berpindah kepada detik perbezaan. Detik perbezaan ini adalah realiti dalam masyarakat majmuk kita. Jadi saya telah pecahkan kepada lima perkara iaitu dua perkara positif dan untuk diraihkan ada tiga perkara cabaran yang perlu kita uruskan. Yang pertama, detik perbezaan yang positif iaitu kepelbagaian budaya dan perayaan seperti Tahun Baru Cina, Hari Raya Adi Fitri, di Diwali, Christmas dan Gawai. Amalan ini telah menjadi satu kekuatan untuk kita raikan bersama melalui uh, rumah terbuka dan sikap saling hormat-menghormati antara kaum. Seterusnya, uh, persekitaran di tempat kerja. Walaupun seperti mana yang kita tahu walaupun kita berbeza di tempat kerja, perbezaan ini menjadi satu kelebihan kepada setiap individu kerana kepelbagaian kaum kemahiran dan pandang yang berbeza akan juga melahirkan banyak inovasi dan idea-idea baru dan hal ini dapat membinakan persefahaman antara semua pekerja tanpa berbilang kaum. Seterusnya mari kita lihat tiga, mari saya terangkan tiga detik perbezaan menjadi cabaran utama. Yang pertama kesegang, kesejangan sosial ekonomi. Cabaran Cabaran ini sangatlah besar kerana ia mewujudkan jurang pendapatan dan ekonomi yang diwarisi sejak zaman penjajah yang dahulunya. Kerana hal ini sangat sensitif dan perlu diuruskan secara adil dan saksama supaya tiada kaum rasa tertinggal ataupun rasa tercabar. Seterusnya, yang kedua polarisasi politik dan etnik. Cabaran ini lebih cenderung kepada politik yang terlalu berasaskan kaum dalam sebuah manifesto boleh meningkatkan ketegangan dan memecahbelahkan masyarakat. Akhir sekali, penyebaran sentimen di media sosial. Zaman sekarang yang kita tahu adalah zaman yang moden dan cabaran moden juga. Kerana media sosial boleh menjadi sangat bahaya jika disalahgunakan untuk menyebarkan sentimen perkawaman dan berita palsu. Kerana hal ini sangat boleh merosakkan keharmonian negara dengan sangat pantas kesimpulannya perpaduan di Malaysia bukanlah sesuatu yang statik. Ia adalah satu proses kesepaduan yang sentiasa perlu diusahakan. Hal ini keupayaan kita untuk memperkasakan detik perpaduan dari sejarah hingga ke ruang awam. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Puteri Kasimina Bakis Binti Muhammad, Nombor ID Matrix. EL24130. Hari ini saya nak terangkan secara ringkas uh, tentang maksud kesepaduan nasional. Kesepaduan nasional sebenarnya bermaksud penyatuan pelbagai kelompok masyarakat yang datang daripada latar belakang sosial dan budaya berbeza, tapi hidup bersama sebagai satu identiti nasional, iaitu satu bangsa Malaysia. Walaupun kita berbeza dari segi kaum, agama dan budaya, tapi kita tetap bersatu di bawah satu bendera dan satu tujuan. Kesepaduan nasional ini penting sebab membantu membentuk masyarakat yang dinamik dan seimbang. Maksudnya masyarakat yang bukan sahaja maju dari segi pembangunan tetapi juga hidup dalam sesuatu harmoni dan saling menghormati. Seterusnya, saya hendak kongsikan tiga langkah penting yang boleh bantu kita untuk capai kesepaduan nasional. Langkah pertama adalah pendidikan sebagai alat perpaduan. Pendidikan ini sebenarnya asas kepada perpaduan. Bila murid daripada pelbagai kaum belajar di bawah satu sistem yang sama, mereka bukan sahaja belajar subjek di dalam buku, tetapi juga belajar cara hidup bersama. Contohnya, masa di sekolah kita ada aktiviti sukan, gotong royong, sambutan hari perayaan. Itu semua bantu kita untuk faham budaya masing-masing dan pupuk semangat hormat serta tolong menolong. Selain itu, ada juga program macam remap rancangan integrasi murid untuk perpaduan yang memang dibuat khas untuk galakkan pelajar daripada sekolah berbeza berinteraksi. Dari situlah nilai perpaduan itu mula tumbuh. Langkah kedua adalah pengukuhan bahasa kebangsaan. Bahasa Melayu ini sebenarnya sangat penting sebab dia menjadi penghubung antara semua kaum. Bila kita semua boleh berkomunikasi menggunakan satu bahasa yang sama, rasa kekok dan jurang antara kaum itu pun makin berkurang. Bahasa ini bukan sekadar alat nak bercakap tetapi simbol penyatuan. Kalau kita tengok bila semua guna bahasa yang sama, mudah nak faham, mudah nak rapat dan itulah yang membuatkan kita rasa ini satu keluarga Malaysia. Langkah yang terakhir adalah penghayatan rukun negara dan nilai murni. Rukun negara bukan sahaja dibaca masa perhimpunan sekolah je. Tetapi sebenarnya panduan untuk kita hidup harmoni. Kalau kita betul-betul faham lima prinsip itu seperti kesopanan dan kesusilaan ataupun kesetiaan kepada raja dan negara, kita akan lebih bertanggungjawab dan hormat orang lain. Kalau semua rakyat amal nilai-nilai ini, mesti negara kita lebih aman dan rakyatnya saling mempercayai antara satu sama lain. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Arif Rudin bin Nur Jazlizam, nombor metrik MA25003. Saya akan menerangkan tentang defisit sosial. Defisit sosial ialah isu dan hal yang belum selesai dan perlu diselesaikan tapi memerlukan kesabaran dan masa dari semua pihak. Terdapat tiga prinsip iaitu tawar, menawar, perundingan dan mediasi. Berikut merupakan isu-isu defisit sosial. Yang pertama, Etnicity Perbezaan etnik boleh menjadi punca ketegangan sosial sekiranya tidak diuruskan dengan baik. Yang kedua, agama. Isu agama sering kali menjadi titik pertemuan dalam masyarakat majmuk di Malaysia. Yang ketiga, kelas sosial. Jurang perbezaan kelas antara golongan kaya dan miskin menimbulkan ketidakpuasan. Yang keempat, politik federalisme. Ketegangan dalam politik federalisme boleh mencetuskan perasaan tidak puas hati di kalangan rakyat. Yang kelima, jurang generasi. Perbezaan pandangan antara generasi muda dan tua menyebabkan perpecahan dalam masyarakat. Baiklah untuk poin yang keenam, gender. Ketidaksamaan gender dalam pelbagai sektor kehidupan menghalang keseimbangan sosial. Yang ketujuh pula, ruangan bandar desa. Isu pembangunan bandar dan desa turut menyumbang kepada ketidakseimbangan sosial. Yang kelapan, media peranan media dalam membentuk persepsi masyarakat boleh memberi impak yang besar terhadap ketidakstabilan sosial. Pendidikan juga merupakan salah satu isu di mana ketidaksama ketidaksamaan akses pendidikan antara lapisan masyarakat menjadi punca ketidaksamaan sosial. Yang terakhir sekali, bahasa. Masalah bahasa terutamanya dalam komunikasi antara etnik dan generasi boleh menjejaskan interaksi sosial masalah defisit sosial dalam masyarakat boleh ditangani dengan memperkukuh kesepaduan nasional melalui aspek politik, bahasa, etnisiti dan juga agama. Dari sudut politik federalisme, kejayaan Pakatan Harapan dalam PRU ke-14 membuktikan bahawa perpaduan dan kerjasama antara pemimpin amat penting untuk kestabilan negara. Dasar politik yang inklusif perlu dilaksanakan supaya semua pihak sama ada kerajaan negeri atau pusat merasa dihargai dan tidak terpinggir. Dalam aspek bahasa pula, penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan berperanan besar untuk menyatupadukan rakyat. Bahasa ini bukan sekadar alat komunikasi, tetapi lambang identiti dan perpaduan negara. Maka, penguasaan dan penggunaan bahasa Melayu perlu terus diperkasa. Bagi aspek etnisiti pula, hubungan baik antara kaum seperti Melayu, Cina dan India perlu terus dipupuk melalui sikap saling menghormati dan memahami budaya masing-masing. Pendedahan terhadap kepelbagaian etnik mampu mengurangkan prasangka serta mengeratkan hubungan antara kaum. Akhir sekali, dari aspek agama, Malaysia terkenal dengan keharmonian antara, antara pengganut pelbagai agama. Program seperti dialog antara agama dan sambutan perayaan bersama dapat meningkatkan toleransi serta persefahaman. Kesimpulannya, Usaha mengatasi defisit sosial mesti dilaksanakan dengan secara menyeluruh, dengan semangat toleransi, hormat menghormati, dan kerjasama antara kaum serta agama. Malaysia mampu mengekalkan paduan dan menjadi contoh pada dunia sebagai negara berbilang bangsa yang harmoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nufil Zahiyati binti Muhammad Zaini, nombor metrik FB 24020 Hari ini saya ingin membentangkan tentang ethos nasional. Ethos bermaksud watak, sifat ataupun karakter yang khusus dalam sesuatu bangsa, budaya atau era. Ethos nasional pula bermaksud sifat dan ciri khusus sesuatu bangsa yang merangkumi nilai, kepercayaan dan karakter kolektif yang dikongsi oleh semua rakyatnya. Konsep ethos nasional ini merujuk kepada nilai, norma keyakinan dan prinsip-prinsip moral yang dianut oleh sesuatu bangsa. Etos nasional ini uh, mencerminkan karakteristik yang unik dalam sesebuah negara. Seterusnya ialah contoh etos nasional. Daripada segi perpaduan dan toleransi, Terdapat dua iaitu menghormati perbezaan kaum dan agama, seterusnya bekerjasama dalam masyarakat yang majmuk. Apabila rakyat bekerjasama tanpa mengira latar belakang, negara akan hidup dalam keamanan dan keharmonian sekaligus memperkukuh uh, tamadun dalam bangsa Malaysia yang berbilang kaum tetapi bersatu hati. Seterusnya, daripada segi uh, cinta akan negara, terdapat tiga iaitu menyanyikan lagu kebangsaan dengan bangga, mengibarkan jalur gemilang serta menyertai sambutan hari kebangsaan. Apabila rakyat bersama-sama menyanyikan lagu kebangsaan dan mengibarkan jalur gemilang dengan penuh semangat, mereka menzahirkan jati diri bangsa yang beretika dan bertamadun. Selaras dengan uh, prinsip kesetiaan, kepa kesetiaan kepada raja dan negara dalam rukun negara. Seterusnya tentang kelebihan etos nasional. Yang pertama, etos nasional dapat memelihara identitas budaya dalam sesebuah negara ini berarti dengan menghargai warisan budaya, tradisi dan juga sejarah dapat membentuk masyarakat ataupun bangsa yang unik. Melalui etos nasional, warga negara dapat merasa terhubung dengan budaya mereka. Seterusnya yang kedua ialah menjamin kestabilan politik dan kelestarian pembangunan negara. Yang di mana... Etos nasional yang kukuh dapat mendorong masyarakat untuk mengamalkan kepentingan sesebuah negara berbanding kepentingan peribadi. Sikap ini amatlah penting bagi memastikan kestabilan uh, bagi memastikan kelestarian pembangunan negara dan kestabilan politik dengan jangka masa yang panjang. Yang terakhir ialah memupuk perpaduan dan integrasi nasional yang di mana etos nasional berperanan penting dalam menyatukan rakyat daripada pelbagai latar belakang etnik, budaya dan agama melalui penghayatan nilai-nilai bersama seperti toleransi, saling menghormati dan kerjasama. Jadi, kepentingan etos nasional ini sangatlah penting dalam konteks pembangunan sesebuah negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Amirul Mizakri Nombor metrik MA24037 Hari ini saya akan membentangkan tentang etnik dan hubungan sosial rentas etnik di Malaysia Pertama sekali, apakah itu etnik? Etnik bermaksud kumpulan manusia yang berkongsi ciri-ciri fizikal atau budaya tertentu Ini termasuklah bahasa, adat, pakaian, dan cara hidup yang menjadikan sesuatu kumpulan itu unik Di Malaysia, terdapat pelbagai etnik utama seperti Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan Musun dan sebagainya Setiap etnik mempunyai keunikan budaya dan tradisi sendiri Namun tetap hidup dalam di bawah satu bumbung yang harmoni Malaysia yang berbilang kaum dan agama Seterusnya, kita akan lihat tiga aspek penting dalam memahami etnik di Malaysia iaitu tahap keetnikan, batas etnik dan hubungan sosial rentas etnik Yang pertama, tahap keetnikan Tahap keetnikan terbagi kepada tiga bahagian utama Pertama, keetnikan Rujuk kepada hubungan etnik dan identiti budaya Sebagai contoh, orang Melayu, orang Melayu meraihkan Hari Raya Aidilfitri Kaum Cina menyambut Tahun Baru Cina dan masyarakat India mengadakan di Pabali. Semua ini menunjukkan rasa bangga terhadap identiti budaya masing-masing. Seterusnya, kemodenan. Kemodenan bermaksud penerimaan penerimaan nilai moden dalam masyarakat tanpa melupakan asal usul budaya. Sebagai contoh, masyarakat kini menggunakan teknologi moden seperti menghantar kad raya, ikat raya atau menempah makanan tradisional cara dalam tarian. Ia menunjukkan bagaimana budaya dan kemodenan boleh wujud bersama. Seterusnya, kestabilan. Usaha untuk mengekalkan keamanan dan kemajuan negara. Rakyat pelbagai kaum rakyat pelbagai kaum hidup dalam harmoni, bekerjasama dalam pekerjaan dan saling membantu tanpa mengira bangsa dan agama inilah asas kepada Malaysia yang stabil dan makmur seterusnya batas etnik batas etnik ialah kepada sosial yang membezakan satu etnik daripada etnik lain tetapi bukan untuk memisahkan sebaliknya menonjolkan keunikan masing-masing yang pertama agama agama menentukan kepercayaan dan amalan hidup contohnya Orang Melayu beragama Islam, kaum India beragama Hindu dan masyarakat Cina beragama Buddha dan Kristian. Walaupun berlainan agama, kita saling menghormati tempat ibadat seperti masjid, kuil dan tokong. Seterusnya, bangsa menentukan asal keturunan dan identiti etnik. Sebagai contoh, Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan Dusun masing-masing mempunyai sejarah dan asal usul yang tersendiri yang membentuk kepelbagaian dan keunikan negara Malaysia. Seterusnya, budaya menentukan cara hidup, adat, pakaian dan perayaan. Sebagai contoh, baju kurung dan baju Melayu dipakai ketika hari raya oleh orang Melayu yang menyambut hari raya. Chonsam dan Sampu semasa tahun baru Cina, Sari sewaktu merayakan perayaan di Pabali. Budaya menjadikan setiap etnik unik tetapi tetap bersatu. Akhir sekali, hubungan sosial rentas etnik. Hubungan sosial rentas etnik bermaksud interaksi antara kaum yang berbeza dan ia penting untuk membina perpaduan nasional. Berdasarkan konsep IPNAS, hubungan ini dilihat pada tiga peringkat iaitu individu, komuniti dan institusi. Yang pertama individu. Melibatkan sikap mesra, saling hormat dan keinginan untuk bekerjasama. Contohnya, pelajar Melayu, Cina dan India belajar bersama, berbincang dalam kumpulan dan saling menghargai pandangan rakan lain. Komuniti. Fokus pada aktiviti masyarakat yang melibatkan pelbagai kaum. Sebagai contoh, gotong-royong, buka dan program buku tetangga yang menyatukan semua penduduk setempat tanpa mengira bangsa. Institusi merujuk kepada penyertaan dalam organisasi rasmi seperti sekolah atau tempat kerja. Contohnya, program keluarga Malaysia, hari kur Kurikulum atau hari sukan negara yang melibatkan semua kaum membantu meningkatkan interaksi sosial dan semangat kebersamaan. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih dan assalamualaikum. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Nur Azri Nafia uh, Nombor metrik FB24019 Hari ini saya akan membentangkan tentang Alat penyatu paduan Definisi alat penyatu paduan ialah Cara untuk menyatu padukan rakyat berbilang kaum Supaya hidup aman dan harmoni Alat penyatu paduan ada tiga iaitu Tawar menawar, perundingan dan pengantaraan Tawar menawar. Tawar menawar merupakan kuasa dua pihak untuk mempengaruhi sesuatu keputusan dalam suatu perundingan. Jika kedua-dua pihak mempunyai kuasa yang sama, maka kuasa tawar menawar adalah seimbang. Kepentingan tawar menawar yang pertama yaitu menjamin keputusan yang adil. Kuasa tawar menawar membantu memastikan kedua-dua pihak mendapat hasil perundingan yang seimbang. Dan yang kedua yaitu melindungi kepentingan pihak terlibat. Pihak yang mempunyai kuasa tawar-menawar dapat mempertahankan hak dan keperluan masing-masing. Yang ketiga yaitu meningkatkan kualiti perjanjian. Perjanjian yang dibuat melalui tawar-menawar, yang seimbang biasanya lebih kukuh dan memuaskan kedua-dua pihak. Dan yang terakhir yaitu mengurangkan eksploitasi. Kuasa tawar-menawar dapat mengelakkan satu pihak daripada menindas atau mengambil keputusan yang mengambil kesempatan ke atas pihak yang lain. Bagi perundingan pula, perundingan merupakan proses perbincangan antara dua pihak atau lebih pihak untuk mencapai kata sepakat atau persetujuan mengenai sesuatu perkara. Kepentingan perundingan yang pertama iaitu mencapai persetujuan bersama. Persetujuan ini mampu mendapatkan keputusan yang disetujui oleh semua. Seterusnya, untuk mengelakkan konflik. Uh, apabila kita berunding, ia dapat mengurangkan salah faham atau ketegangan kerana isu ini dibincang secara terbuka. Yang ketiga iaitu mencari penyelesaian yang terbaik. Perundingan membolehkan semua pilihan dinilai untuk mendapat jalan penyelesaian yang paling sesuai. Yang keempat iaitu mengukuhkan hubungan. Perundingan membina kerjasama dan kepercayaan antara pihak-pihak yang terlibat. Yang terakhir yaitu pengantaraan. Pengantaraan merupakan proses di mana adanya pihak ketiga yaitu pihak neutral antara dua pihak yang sedang berselisih tanpa berat sebelah. Kepentingan pengantaraan yang pertama yaitu membantu menyelesaikan konflik. Pengantaraan memudahkan dua pihak yang bertelaga untuk mencari jalan penyelesaian. Yang kedua yaitu mengurangkan ketegangan dengan wujudnya pihak ketiga yang neutral yang mampu meredakan emosi dan menghalang konflik daripada terus menjadi lebih serius. Yang ketiga iaitu menjamin keputusan yang adil. Pengantara memastikan perbincangan berjalan seimbang tanpa berat sebelah. Dan yang terakhir iaitu menjimatkan masa dan kos. Dengan pengantaraan, konflik boleh diselesaikan dengan lebih cepat tanpa melalui tindakan undang-undang seperti proses formal dan yang lain.